alternatifnya kita boleh buat, kalau susah sangat gunakan tangan tu, kita boleh double click kita double click dekat kawasan yang hijau merah ni, yang kita punya long position tu, kita double click. Saya bila saya double click ni memang tak nampak lah dekat handphone saya ni. Okay, saya double click contohnya. Okay, dia akan keluar input style visibility. So kita boleh letak, contohnya kita letak sini kita nak beli RM10,000. Okay, risiko kita yang ni 1% lebih kurang. Okay, Malaysia ringgit. So entry price, contohnya kita masuk tadi pada harga 42 sen ataupun kita nak masuk pada harga yang lebih rendah. Mungkin kita nak masuk pada harga 40 sen, kita letaklah 40 sen. Okay, 40 sen. Dan kita target tadi yang atas tu 55 sen. So dia kat sini 55 sen. Okay, stop level kita letak contohnya 2 tick. Okay, harga sepatutnya ialah dia akan jadi dia akan jadi 41 sen. Tapi kalau kita letak 2 tick, okay, 2 tick kita cut loss. Okay, so dia akan bagi tahu kita kita kena cut loss pada harga 40.5 sen. Okay, so bila kita klik OK, dia akan keluarlah dekat sini. Okey, dia akan keluar kat sini. Okey, dia akan bagi tahu berapa kita punya kerugian kita dan juga keuntungan yang kita boleh dapat. Okey. Contoh amount sini 10,013. Ini bukan ni sebenarnya. Okey. Ini kejap saya tengok balik. Kalau 32% kita punya keuntungan sepatutnya ke 32%. Account size Malaysia ringgit. Oh, risiko bukan, kita bukan seringgit sebab kita pakai Malaysia ringgit. So risiko kita tadi kita nak letak contohnya risiko yang kita nak letakkan ialah kita boleh tanggung risiko RM200 lah. So kita letak sini 200. Okey. So klik OK dan kita boleh dapat. So kita kalau rugi pun 9,800 dan kita boleh untung sebanyak 12,700. Itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.